akan buat cendawan. Tapi sebelum kita mulakan membuat cendawan itu, jangan lupa tekan like dan subscribe. Dan jangan lupa tekan loceng. Ting, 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 ting. So, siapa yang tidak subscribe lagi, sila tekan subscribe di bawah. Okay guys, jadi sebelum kita menggoreng, jadi kita akan petik dahulu, yes. So, jom kita petik. Tara. Tara, papang, papang. Inilah hasil cendawan kita. Sebelum dia jadi macam ni, dia tak keluar lagi. Hari? Berapa hari kemudian, dia jadi macam ni. So, cantik tak guys? Cuba korang tengok hasilnya. Tapi korang tengok yang ni, dia tak ada guys, sebab dia keluar ikut sini guys. Yang ni yang tak ada ni, dia keluar ikut tempat lain, so dia tak jadi cari jalan. So okay. yang semua ni alhamdulillah jadi mencari jalan. Okay, so mana petik? Jom kita petik ya guys. Macam mana petik? Macam ni, kita nak petik dia macam ni. Okay, saya nak petik ini. Sambung boleh guys, sebab tadi ada masalah sikit. Jadi jom kita sambung guys. Pelan-pelan ni. Ini dan kita sambung. Setelah lepas sambung kita letak yang ni. Setelah kita letak Setelah kita ambil macam biasa. Kita ambil letak. Lepas tu kita petik macam biasa. Pusing, pelan-pelan, jangan bawa kuat-kuat. Masih basalah. Ambil dan ambil. Pelan-pelan. Okey. Inilah kita bawa petik tadi. Jadi lepas ni kita nak goreng. Tengok guys. Tengok. Dia punya ni lembut-lembut, berombak-ombak guys. Lepas kita petik, kita tengok belakang ni. Berombak-ombak guys. So, siapa yang suka cendawan ni? Cuba komen kat bawah. Macam saya suka cendawan, tapi korang suka apa? Cendawan rebus ke atau cendawan goreng? Macam saya suka cendawan goreng. Okey dah lah guys. Lepas ni kita sambung semula. Kita nak goreng dia pula. Mula-mula kita masukkan tepung goreng ayam. Lepas tu untuk rangupkan. Okey, kalau nak rangup, siapa yang suka rangup tu, kita masukkan tepung beras. Haa, ni tepung beras lah. Okey, kita masukkan tepung beras untuk rangup-rangup. Lepas tu kita gaul-gaul dan kita bubuh sedikit air. Kita gaul. Tunjuk. Okey, kita gaul dulu. Lepas tu kita bubuh air lah. Siapa yang suka makan cendawan crispy? Okey, boleh cuba. Okey, hanya di Hafiz Hara Channel. Okey, dan kita masukkan air dulu. Masukkan sedikit air. Okey, siapa yang tak nak masuk air tu pun boleh juga kan. Okey, tapi kita nak masukkan air. Kita nak buat macam goreng pisang. Okey, kita kacau. Kita agak-agak lah. Nak tahu sedap ke tak sedap? Nanti kita kena tunggu Hafiz review. Sedap ke tak sedap? Okey, kita jumpa kejap lagi. Bye. Tada! Inilah kita dah siap dah. Kita punya cendawan crispy kita. Baru je masak. Tak tahu siapa masak. Kita punya chef di sini yang tengah merakamnya yang masak. So, cuba kita rasa sedap ke tidak. Seru eh? Ini bahagian dia kelopak-kelopak dah, sorry. Sedap guys. Nak tahu tak ini? Dia macam rasa ayam gunting. Yang korang makan ayam gunting tu macam ni rasanya. So orang yang korang tak makan, yang tak pernah makan cendawan ini, korang boleh cuba masak rumah. Boleh cuba try test. Boleh cuba try test. Sumpah memang sama dengan ayam gunting. So, Assalamualaikum, bye-bye.